Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Ain Zawani binti Abdul Talib. Saya menuntut di Kolej Kemahiran Tinggi MARA Pasir Mas Kelantan. Saya mengambil kos Diploma Seni Bina dan dari kelas DSB 1B. Saya ingin menceritakan tentang Masjid Negeri Sultan Abu Bakar Johor Bahru. Masjid ini terletak di atas bukit di sepanjang Jalan Skudan. Arkitek masjid ini ialah Tuan Haji Muhammad Arif bin Punak. Masjid ini dibina pada 1893. Nama masjid ini diambil sempena nama almarhum Sultan Abu Bakar, baginda yang menitahkan pembinaan masjid ini. Masjid ini dibuka pada 1900 dan dirasmikan oleh Sultan Ibrahim ibni Sultan Abu Bakar, iaitu anak kepada Sultan Abu Bakar. Masjid ini dapat menampung jemaah seramai 2,000 orang. Ia masih berlakunya pengubahsuaian dan yang paling terkini ialah pada 2019. Seni bina yang dapat dilihat pada masjid ini ialah English Victorian architecture. This mosque have four minarets that take the form of British 19th century clock towers with some Islamic design. Other Victorian touches that we can see on this mosque are Victorian fountain, Roman columns and color stained glasses from Venice. Other architecture that we can see from this Sultan Abu Bakar State Mosque is Moorish architecture. This mosque mostly use horseshoe art design. This mosque also have minor Malay influences. For example, these balusters. We usually can see these short decorative pillars at Malay houses and mosques. Terdapat beberapa fakta menarik tentang masjid ini. Antaranya ialah, kita dapat melihat Singapura dan Selat Tebrau dari minaret yang ada pada masjid. Selain itu, lampu chandelier yang digunakan ialah dari Czechoslovakia. Lantai marmer yang digunakan juga berasal dari Itali. Bahagian mimbar juga mempunyai ukiran yang menarik. Dinding masjid ini juga menggunakan simen yang dicampur dengan telur putih. Itu saja sedikit sebanyak yang dapat saya kongsikan tentang Masjid Negeri Sultan Abu Bakar Johor Bahru. Terima kasih. Assalamualaikum.